Busil lagi. Kanan lo. Kula jalan sing apik, wo. Kan apik ngene ya. Apik tenan lho. Oh, yang kok enak kek. Oh ya benar benar. Mereka di sana. Nak ke dira kek, nak ke dira kek. Nak ke dira. Hop hop hop. Ya lurus ya. Ini dah tank. Thank you.
kau wasok lah sana kayak. Nak ni gini. Tang mana tang? Tang.